Pokemon player naik atas. So hari ni kita ada BNB. Kita orang tak elected lagi tau. Baru daftar nama. So excited tak tahu lagi dapat ke tak. Excited MBL pun tak hilang lagi. Dah masuk lah dalam ni. Dah daftar, kita orang baru daftar. Belum elected lagi. Belum elected. Okay. Mana yang dah elected naik atas. So kita orang akan tunggu result kat bawah ni sekejap. Kita orang tunggu elected tak? 13 orang 10 kat atas. 10 je kan? Yang dapat. So kita orang tengah tunggu ni. So bos kata semua dapat. Mana Pokemon? Ha? Mana Pokemon? Sebelah sini Henry. Okay. Perlawanan antara pakcik-pakcik. Oh. Habis pecah. Pecah dulu ni. Pecah dulu. Loteri. Acoy. Alan Chong ada ke? Alan Chong. Itu yang dapat eh? Ha? Yang dapat eh? Ha. Alan Chong. Aku dapat. Alan Chong. Ada. Mana dia? Wong. Tak Alan. Ha? Kau yang tak dapat. Sedih. Aku sedih nama aku bawah sekali. Ada bawah sekali. Alan Chong Kiwi. Bagilah Tahir Alan Chong. Yang tinggi depan. Apa tadi? Beratur belakang. Betul. Angkat tangan. Jack J. Acoy. Azri belum. Kita anda. Salman. Saya. Salman kan. Kepala luar. Barisan dia di mana? Sini. Depan pintu. Alif. Tak datang buntal. Dia on the way tak sempat. Semua dapat dia kata. Kalau buntal tak ada. Ya. Berapa orang dapat? Oh, seorang je. Tak dapat. Seorang dapat. Eloklah tu. Sebab dia kata kalau buntal tak ada, semua dapat. Oh, datang bagi orang tu dah. So dia rehat lah. Dah jual lah? Dia jual pakai pad masa benda ni. Kau dah tak ada pakai pad kan? Ha, dah tak ada. Nak beli ke aku? Tak nak. Dah, kau beli. Lepas tu kau tanya baru. Dah dapat event. Kau mesti repeat lah. Dapat event dah. Mesti repeat. Sembang tak lotion. Sembang type lotion. Berapi-api. Menang tidak? Berapi. Berapi je. Aku menang semua lawan daun. Kena isi dua-dua. Kena isi dua-dua. Kena ni. Tu sikit. Kena scan. Dah. Cepat sangat. Pakai wifi. Kau wifi sini. Satu, 14. Dragon lah. Salman. Abang Salman dah bayar. Kau dah habis? Api lagi kan? Apa lagi? Fuck rasa. Api tu apa nama? Fennekin. Tapi tak apa, tak ada daun malam ni. Gelang tu. Tak buka lagi. Okay, Pokemon players, the name I will calling. You guys can come to the counter to pick up your bill and battle. Okay, YC. Shokahu. Afiq. Afiq tak suka. Alton Wong. April. Kush. Oh. Manis ni, manis. Manis. Salman. Acoy. Kau coy. Khairul Afiq, Khairul Amin. Manis-manis coy. Dia orang buka kat saya. Jangan kau tak tahu. Nak ambil kotak sekali. Aku tengok dia apa.
players, you guys have 30 minutes to build up the deck. Kalau switch. Nak aku tukar dia pakai dia. Amparos. Yang gigi suruh apa ini? Jawab. Jadi pulang ke handball close dia. Kau pula, kau dapat apa? Dia betul ni buat side business dua sleep. Itu yang best tau. Itu yang best tau. Api, Feneki. Masing-masing kena bawa. Acai. Pek, nanti. Tadi yang keluar api je. Kau dek apa? Apa tadi? Kau api. Aku api. Kau apa? Acau nangis tak dapat api. Apa tu? Gagal ke? Bagai je. Besar. Dek apa? Robek semua. Cincin event damage. Come on. Oh, fire. Next. Mantap. Full art. One more. Ya tak ada. Ini red card satu. Oh, ini ada red card. Reverse. Water pula. Habis. Manzani bos, rip dulu pikir kemudian, tak kisah kumpau, kita tetap jalan, rezeki datang walau perlahan, tak kisah view kita tetap jalan. Amanzani bos, rip dulu pikir kemudian, tak kisah kumpau, kita tetap jalan, rezeki datang walau perlahan, tak kisah. Lawan Godra first match. Jom, alik lawan aku. Ni Kau nak Wey. Ayat je. ZIR. Apa? Ayat je. Ini ayat playable ni. Yang tadi kita pakai deck. Jangan ayat je ni ayat playable ni. Wey, special card. Oh, Emperor. Wow. Ini baru tadi keluar masuk lantai. So, kita dah habis tournament daripada pukul 8 pagi sampai pukul 1 pagi. Okay guys, bye bye. Jumpa lagi next content.